Polis menyerbu sebuah kondominium dan banglo sekitar Lembah Kelang yang dijadikan sebagai stor simpanan dadah sebelum diedar dengan kereta mewah. Taktik seorang penjual ikan itu terbongkar menerusi Ops Network yang dilancarkan bermula jam 8.20 hingga 10.40 malam Khamis lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Mohd Syuali Mohd Zim berkata, menerusi itu pihaknya merampas dada dan harta sitaan berjumlah RM3.6 juta ringgit. Dalam sebulan pertama di sebuah kondominium di Selayang, suspek berusia 41 tahun ditahan bersama 10 biji pil ekstasi yang disembunyikan dalam beg silang dipakainya. Serbuan seterusnya diparkir dekat kondominium sama, polis merampas pil ekstasi dan Element 5 seberat 20 kilogram dalam sebuah kereta mewah. Manakala serbuan ketiga dilakukan di sebuah rumah di Batu Cave dipercayai stok untuk menyimpan dada. Polis menemui 58 kilogram lagi pil Element 5. Daripada soal siasat dan siasatan lanjut, modus operandi kegiatan pengedaran dadah kali ini dikatakan mendapat bekalan daripada luar negara dan menjadikan kenderaan mewah dan rumah kediaman sebagai stok simpanan sebelum diedarkan untuk pasaran Lembah Kelang. Polis turut menyita harta milik suspek, membabitkan wang tunai berjumlah RM21,000 dan 3 buah kereta. Suspek yang dipercayai bergerak aktif sejak Januari kini direman 7 hari.